di studio sekarang ni. Kita ada tepukan untuk Datuk Yusof Haslam. Selaku pun. Kita ada Syafiq Yusof dan kita ada Najwa Abu Bakar. Ya. Alright. Abang Long Fadil 2. Abang Long Fadil 2. Kita nak ucapkan tahniah dulu dengan berita-berita yang kita dapat ni. 225 show sold out, guys. Come on. Dan dalam masa 5 hari, berapa kutipan setakat ni? Alhamdulillah dengan izin Tuhan dan kita hanya berusaha yang menentukan Allah SWT. Dalam 5 hari kita mengutip lebih 5 juta ringgit. Dan kutipan dia melebihi daripada keseluruhan kutipan filem Abang Long Fadil yang pertama. Itu kita tayang dalam sebulan. Ini 5 hari. Ini 5 hari dah boleh cover yang Abang Long Fadil 1 dulu tu. Tapi tu, sepatutnya boleh dapat lebih lagi tu. Tapi disebabkan kerana ada kejadian yang berlaku ni sampai saya quote dah. Ada laporan polis tu. Saya nak quote. Syafiq ada tweet tu. Dia kata, korang yang mana? Tak, saya juga cakap yang upload. Upload movie saya masuk panggung tu kan, saya tak marah. Kali satu hari nanti rumah anda masuk perempat, janganlah marah ya. Itu nama dia kisos karma. Kau buat kat orang ini hari, nanti orang buat balik dekat kau. Tapi jadi bila ada orang rakam dan letak di social media, ada laporan polis dan sebagainya, mungkin boleh jelaskan lagi lah. Well, gejala yang sekarang kita notice, audience akan ke cinema, dia record full movie atau clip movie. And then dia terus upload ke either Facebook atau Instagram. Betul. Right? So rakaman ni actually dah buat secara haram. Betul. So because of that, pihak AstroShore, pihak Scope juga kita mengambil keputusan untuk membuat laporan polis. So far kami dah buat 2 laporan polis. Okay. Satu 23 hari bulan sebab ada rakaman dalam 30 saat. Okay. Tu sebelum tayangan. Sebelum tayangan. Tayangan 24 hari bulan. Right? So 23 dah buat satu laporan. Okay. And then hari Sabtu 26 hari bulan terjadi pula rakaman penuh filem. Wow. Penuh. And then masuk kat YouTube. Macam mana? Tak nampak macam dalam sinema lah. Memang tak best lah. Sound tak best. Sebab kita komedi, so setiap kali kelakar dia bergegar. So tak best lah. Memang tak best lah. Tapi apa sekalipun menyalahi undang-undang. Betul. Dan mereka melakukan kesalahan ni boleh dikenakan tindakan. Sebab kalau apa ni, dalam masa sama pihak kementerian juga. Betul. Yang berkenaan, Kabinet KK, FINAS dan agensi kerajaan yang lain. Kita pantau dan kita juga akan pastikan kalau mereka buat begini lagi sekali, kita akan ambil tindakan terus dengan pihak Astro dan sebab jangan menyesal. Rakaman haram ni pun, dia ada dia punya hukuman sendiri. Apa hukuman dia untuk yang laporan yang dah dibuat tu? Kalau kopi yang naikkan either physical ataupun digital, ada denda up to RM2,000. Ui, banyak ah. Ataupun ada penjara not more than 5 tahun. Maksimum RM20,000. RM2,000 ke RM20,000 and then also hukuman penjara up to 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Kalau dulu Datuk, kita mungkin ada cabaran yang lain kalau when it comes to producing film and everything. Tapi sekarang ni dengan kuasa social media digital, inilah dia punya perkara-perkara yang kena atasi. Jadi apa lagi cabaran yang Abang Long Fadil hadapi selain daripada orang rakam secara haram ni semua? Masih ada lagi ke CD-CD cetak rompak ni? Cetak rompak sekarang tak? Tak, sekarang semua digital. Digital. Tapi alhamdulillah semua video-video yang dah upload itu, semua dah dapat. So takkan ada jumpa lagi. Dan kita pun sebenarnya kita pun tak kejam. Kita nasihat cara baik. Tapi kalau degil juga betul, jangan menyesal lah kan. Betul. Kita pun sebenarnya sepak kadang ada budak-budak yang dia rasa benda ni main-main. Tapi jangan ambil mudah benda ni kerana ini akan merosak industri filem. Kerana industri muzik sebenarnya dah collab sebenarnya. Oleh kerana ni lah. Betul lah. Jadi jangan melagatkan industri filem, tak ada siapa nak buat filem. Akhirnya filem-filem luar masuk, kita tak ada filem tempatan. Betul. Jadi kita mencari semangat kebangsaan, semangat patriotik. Betul. Jadi sayangilah karya-karya. Ya, itu dia. Dia bermula dari diri sendiri. Sebenarnya saya happy bila ada pihak-pihak yang mengambil apa tu tindakan. Sebab sampai bila kita nak biar diorang buat all this kind of thing. Dan kita juga dalam masa yang sama juga, saya pun ingin mengucapkan juta terima kasih kepada penonton-penonton. Yes. Kepada yang telah menonton Abang Long Fadil. Menonton filem Abang Long Fadil. Bukan Abang Long Fadil saja. Kalau boleh kepada semua filem-filem tempatan. Betul. Tanpa sokongan tuan-tuan, industri filem kita akan mati.
Baik. So, sokong karya anak tempatan. Itu dia. Alrighty. Baik. Okey, kita masukkan bersama dengan Dato' Izzul Aslam, dengan Syafiq dan juga Najwa. Najwa Abu Bakar. Najwa Abu Bakar. Daripada Astro Shaw. Yes. Alright, kita nak tanya jugalah. Aim Astro Shaw sendiri untuk Abang Long Fadil ni. Berapa belas juta? Kalau sekarang 5 juta dalam masa 5 hari, berapa sebenarnya yang mampu pergi? Saya rasa kalau bagi tahu tu macam riak kan. Jadi saya harapan saya semua penonton di Malaysia pergi ke Pawagam berkali-kali, berulang-ulang kali dan bagi sokongan kepada filem Abang Long Fadil 2 seperti mereka bagi sokongan kepada filem-filem Astro Shaw sebelum ini. The Journey, Polis Evo dan juga Ola Bola dan juga filem-filem Datuk sendiri, for example Munafik. Yes. Jadi industri kita hanya akan maju. Kalau penonton di Malaysia sendiri menyokong Syafiq dan tempatan. Syafiq, apa feedback-feedback orang penonton setakat ni? Apa yang orang tweet kat you Instagram? Tentang Abang Long Fadil 2. So far, alhamdulillah semua feedback positif. Sangat positif. Apa yang you ingat biasanya? Apa yang ingat? Apa yang ingat? Dia cakap Abang Long Fadil Malaysia ada Abang Long Fadil 2, Thailand ada Bad Genius. So hari ini lawan Thailand Malaysia. Itu dia compare kan. Tapi Pawagam kita dah menang lah, nombor satu. Betul. Malaysia sudah nombor satu. Agak-agak Malaysia buat balik 1-0 ke malam ni Alis kan. Macam siapa sini baru berumur? Saya 25 tahun. Okey, macam Datuk. Syafiq mempunyai bakat yang cukup besar dalam industri film. Dan sebenarnya kita perlukan orang-orang muda seperti Syafiq sebenarnya untuk bangunkan balik industri film. Betul. So, apa nasihat Datuk untuk mereka yang sekarang ni dalam mungkin sedang dalam proses belajar. Bukan apa, sebab saya pun dah usia 60-an, 6 siri. 6 siri. Saya berjuang daripada umur saya sebagai pembikin filem daripada umur saya 30-an lagi. Dah buat beribu program TV, filem kita dah dekat 40 filem. Jadi saya rasa kita harus ada satu transformasi. Betul. Dalam industri filem. Perubahan. Daripada orang lama pergi ke orang baru, sebab orang lama akhirnya akan meninggalkan industri. Betul. Tapi akan berjuang. Yang kata saya dah pencet dia. Masih berjuang. Terus. Tapi kita bagi motivasi pada orang ni. Dan anak-anak muda macam Syamsul, Syafiq dan juga anak muda di luar. Yang ramai. Lain. Bukan tadi Syamsul dan Syafiq tu, kita ada ramai anak muda dua di luar yang berbakat. Di peluang tak ada. Apa yang patut mereka mulakan? What should they start with? Harus mulakan dengan buat short film, lepas tu buat program-program TV. Yes. Jangan terus nak lompat jadi pengarah film, because Syafiq tu dia bermula saya sebagai contoh. Mula dari? Dia bermula daripada buat drama-drama TV, saya tengok short film, drama TV, saya tengok berjaya, barulah dia pergi buat first film. You berlakon kan? Yes. Sam. Yes. Saya amat mencintaimu. Ui, betul ke ni tu? 2011. Okey, sebenarnya kita dah untuk segmen ni kita dah berada di penghujung. Mungkin daripada Najwa sendiri, daripada Astro Shaw, mungkin nak beri kata-kata akhir dan juga apa lagi yang boleh dinantikan oleh penonton-penonton daripada Astro Shaw, filem-filem yang akan datang ke? Pertama sekali, syukur alhamdulillah dengan prestasi filem Abang Long Fadil setakat ini. Terima kasih kepada semua penonton dan juga rakyat Malaysia. Astro Shaw ada dua lagi filem yang nak keluar sampai akhir tahun ini. Pada 21 September ada Bisik Pada Langit. Bisik Pada Langit. Dan 12 Oktober filem Tommy Rule. Itu dia. Yeah. Baik, jadi kepada anda semua jangan lupa untuk lepaskan peluang untuk menonton Abang Long Fadil 2 di Pawagam. Sekarang ni masih lagi ada. Alright. Okey Datuk. Ya. Yeah. Dengan cerita dia lagi Munafik 2 tak lama lagi Datuk. Kita ada lagi dua filem. Dua filem kami. Iaitu filem yang dibuat dengan Syafiq dengan satu partner lain dan kita Skop Malaysia juga sebagai pengedar dan juga sebagai membuat promosi. Itu filem KL Special Force. Wow, lakonan Rosham Noor. Fatah Amin. Syamsul Yusof. Itu gambar action. Back action. Police story. Action back, Dan kita tu buat filem, iaitu filem Munafik 2. Arahan Syamsul. Alright. Yang akan ditayangkan insyaAllah dalam bulan 3 next year. Bulan 3 insyaAllah. Itu filem besar lah. Baik. Yes. Alright. Syafiq, last. Kata-kata akhir. Sikit. Saya happy tiga benda. Okay. Which is pertama, yang orang upload full movie apa semua tu dah tak ada, dah kena buang. Cantik. Kan? Terima kasih kepada pihak Astro. Pihak Astro yang sangat berusaha. Saya terima kasih. Second, SEA Games Malaysia banyak menang. Baik. Okay, yang ketiga? Ketiga, walaupun SEA Games banyak menang, panggung pun penuh juga. Alhamdulillah. Terima kasih. Thank you so much orang Malaysia. Thank you. Thank you so much everybody. Thank you so much guys.